Seorang pengurus besar sebuah syarikat kerajaan direman 7 hari bagi membantu siasatan kes salah guna kedudukan dengan menganugerahkan lebih 50 projek bernilai hampir RM1 juta pada dua syarikat milik isterinya. Perintah tahanan reman bermula hari ini hingga 21 Februari terhadap lelaki berusia 62 tahun itu dikeluarkan Magistrate Nick Ifhani Tasnim Wan Abi Rahman di Mahkamah Magistrate sebentar tadi. Kes disiasat mengikut Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009.